Baik, insyaAllah terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan sambung pada Al-Ijtihad wal-Ifta wa Taqlid. Ini masalah-masalah berkenaan tentang ijtihad, fatwa dan juga taklid. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Fa'idatun. Qala al-imam asy-Sya'rani Abdul Wahhab asy-Sya'rani fi Zubdil Ulumi wal Mizan, dalam kitab Zubdul Ulum, fi Zubdil Ulum wal Mizan, kitab Al-Mizan, Al-Mizanul Kubra. Jadi dalam dua kitab ini beliau menyebutkan apa dia? Wa amma usulul fiqhi, dan adapun usul fiqh itu, fatarji'u ila maratibil awamiri wan nawahi allati ja'at bil kitabi was sunnah. Maka usul fiqh itu dia tarji'u, kembali itu maksudnya yang menjadi pangkal perbahasan usul fiqh tu gapo dia, yang sehingga sampai jadi ilmu usul fiqh tu gapo dia, asal muasalnya, titik pangkalnya dia apa dia. Fatarji'u, maka dianya kembali ila maratibil awamiri wan nawahi allati ja'at fil kitabi was sunnah, yaitu kembali kepada martabat perintah dan larangan yang datang dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi perbahasan usul fiqh itu bertitik tolak daripada perintah-perintah dan larangan yang ada dalam Al-Quran dan Sunnah. Jadi perintah-perintah itu kan dia bermartabat, bukan semuanya perintah itu wajib. Ada perintah yang menunjukkan maksud wajib, ada yang menunjukkan maksud sunat, ada juga yang menunjukkan maksud mubah. Begitulah juga sebaliknya dengan larangan. Bukan semua larangan itu hukumnya haram. Ada larangan yang dia itu sifatnya haram, litahrim. Ada larangan yang sifatnya itu adalah lil karahah. Ada juga larangan yang untuk menunjukkan bahwasanya itu adalah untuk boleh memilih. Lil ikhtiar saja, untuk istirsyad saja. Jadi seperti itu. Jadi itu perbahasannya. Yang kemudian juga wa ila ma'rifati ma ajma'a alaihi al-a'immah, dan juga titik pangkal perbahasan usul fiqh itu adalah mengenal apa-apa yang telah menjadi perkara ijma' di kalangan para imam. Wa ma qasuhu, dan apa-apa yang mereka kias. Jadi kembali pada Al-Quran, Sunnah, ijma', dan apa-apa yang mereka kias. Wa ma walladuhu, yang mereka lahirkan dengan cara ijtihad daripada jalan mengistimbat dalil-dalil yang sudah sedia ada tadi. Jadi itulah dia titik pangkal perbahasan usul fiqh itu adalah dalil daripada, ada perbahasan tentang dalil-dalil daripada Quran, Sunnah, Ijma' dan juga kias. Itu asal muasal usul fiqh itu, kata beliau. Wa yujma'u wa yajma'u kullum minal amri wan nawahi martabataini takhfifan wa tasdidan. Wa yajma'u, dan kedua-dua perintah dan larangan itu menghimpun dua martabat. Jadi tiap-tiap perintah Allah, tiap-tiap larangan daripada Allah itu ada dua martabat. Ada martabat takhfif yang meringankan, ada martabat tasdid yang memberatkan. Jadi segala ketentuan hukum hakam itu sama ada ketentuan hukum hakam itu akan meringankan atau juga akan memberatkan. Jadi dalam kaidah fiqh itu kan ada istilah idza daqal amru tasa'a wa idza tasa'a daqa. Ketika mana perkara itu jadi sempit, maka dia akan meluas. Tapi ketika mana perkara itu meluas, maka dia akan jadi sempit. Dan begitulah juga dalam masalah-masalah hukum itu, ada yang disebut dengan azimah, ada juga yang disebut dengan rukhsah. Itu takhfifan wa tasdidan. Faman wajada fi nafsihi dha'fan akhadha bit takhfif. Maka siapa-siapa yang mendapati pada dirinya ada kelemahan, nak buat azimah tak dapat, maka akan dapatkan rukhsah, akhadha bit takhfif, maka dia akan mengambil dengan yang lebih ringan, dengan yang ringan. Au quwwatan, atau dia ada kekuatan, ada keupayaan untuk mengambil yang azimah tadi, pabil asyad, maka dengan yang lebih ketat. Begitulah seterusnya.
Wa jami'u ahaditsis syari'ati wa ma buniya 'alaiha min aqwalil mujtahidin ila yaumiddin la yakhruju an hadza. Dan semua ahaditsis syariah, perbincangan syarak, perbincangan dalam hukum hakam syarak. Wa jami'u ahaditsis syariah, perbincangan tu maksudnya perbincangan hadis-hadis Nabi lah maksudnya, bukan hadis secara umum. Wa jami'u ahaditsis syariah, wa jami'u ahaditsis syariah, dan perbincangan dalil-dalil. Itu lebih tepat kita artikan dalil-dalil, perbincangan dalil-dalil syariat. Wa ma buniya 'alaiha, dan apa-apa yang dibina atas dalil-dalil syariat itu, min aqwalil mujtahidin, daripada pandangan-pandangan para ulama mujtahid, ila yaumiddin, sehingga sampai hari kiamat, la yakhruju an hadza, dia tidak akan keluar daripada perkara ini. Ini perkara ada takhfif, ada tasydid. Tuh ada azimah, ada rukhsah. Itu tak akan keluar daripada dua perkara itu sahaja. Fama samma hukmun, maka tiada satu hukum. Fama samma hukmun, maka tiada satu hukum. Yunaqidu hukman abadan wala yusadimuhu, yang akan mencanggahi satu hukum yang lain dan juga tidak ada yang membenturkannya. Jadi antara satu hukum dengan hukum yang lain, dia tidak akan saling berbenturan, tidak akan saling bercanggah satu sama yang lain. Mungkin pada satu keadaan dia halal, tapi pada keadaan yang lain dia jadi haram. Jadi hukum itu akan tidak akan saling bercanggah satu sama lain. Tidak mungkin dalam satu keadaan yang sama terdapat dua hukum yang berbeza. Mesti ada kondisi dan keadaan yang berbeza sehingga berbeza juga itu hukum. Itu yang dalam kaidah kata al-hukmu yaduru ma'al illati, kan. Wa hadza atla'ani Allah Ta'ala alaih. Ini benda yang Allah Ta'ala bagi aku nampak tentang masalah ini, bahwasanya dalam hukum itu ada sudut keringanan, ada sudut yang berat, ada sudut rukhsah, ada sudut azimah dalam satu hukum itu. Lam yazfar bihi ahadum minal mujtahidin, yang tidak yazfar, tidak asal makna yazfar ini beruntung, bertuah. Maksudnya yang tidak perasan, mungkin tidak beruntung, tidak bertuah dengan mengungkapkannya oleh seorang daripada ulama mujtahid. Artinya tak ada pun ulama mujtahid yang terdahulu yang bertuah untuk menyatakannya. Mungkin perasan tapi tak sempat nak menyatakan. Beliau perasan dan kemudian beliau nyatakan dalam bentuk kenyataan beliau, kan. Faman tahaqqaqa bihi lam yara fi syari'ati wa fi aqwalil ulama'i khilafan qattu. Maka siapa yang tahqiq dengan masalah ini, yang bahwasanya dalam tiap-tiap dalil, dalam tiap-tiap masalah hukum hakam ni ada sudut yang azimah, ada sudut yang rukhsah, ada sudut yang berat, ada sudut yang ringan, maka dia tidak akan melihat dalam syariat dan juga pandangan para ulama itu khilafan qattu, perbezaan yang sebenar. Sebarang perbezaan tak ada. Sebab setiap ulama yang berijtihad akan melihat dengan sudut pandangnya masing-masing. Yang kata A sudut pandangnya sekian, yang kata B sudut pandangnya sekian. Ada sudut pandang yang berbeza sehingga melahirkan hukum yang berbeza. Itu yang sebenarnya kata beliau. Bukan kerana bercanggah antara dua pandangan ini. Wa man tahaqqaqa bima tahaqqaqa bihi ahlullah ta'ala minal kashfi wat tahqiq syahida jami'a ma walladahu al-mujtahidun ma'khudan min syu'a'ish syari'ati walam yukhti ahadan minhum. Dan sesiapa yang tahqiq dengan seperti mana apa yang tahqiq dengannya ahlullah, yaitu para wali-wali Allah, minal kasbi, daripada kasyaf, mereka dibagi nampak oleh Allah Ta'ala, wat tahqiq, dan juga daripada tahqiq kepastian, syahidah, maka dia akan menyaksikan jami'a ma walladahul mujtahidun, segala sesuatu apa yang dilahirkan oleh para mujtahid daripada hukum hakam ini,
Ini ma'khuzan, hal keadaan dia itu terambil min syu'a'i syariati, daripada petunjuk syarak. Walam yukhti walam yukhatti ahadan minhum. Dan dia, orang yang dah tahqiq tadi tu, tidak akan mempersalahkan salah seorang daripada ulama mujtahid. Sebab ala kulli hal, kalau seandainya tersalah sekalipun dalam ijtihadnya, ulama mujtahid dia tetap dapat pahala satu pahala kan. Kalau dia betul, dia dapat dua pahala. Itu kalau tersalah sekalipun. Apatah lagi kalau seandainya dia itu betul dalam ijtihadnya, tentu pahalanya dengan berganda-ganda kan. Intaha. Bukan kerana dia mengambil daripada hawa nafsu lalu dia tersalah, tapi karena sudut pandang dia atas dalil-dalil syarak begini. Begitu. Intaha. Faidatun, faedah. Idza utliqal ijtihadu, apabila disebut ijtihad secara mutlak. Jadi idza utliqal ijtihad, bila kita sebut saya berijtihad, macam tu saja. Idza utliqal ijtihadu, apabila disebut ijtihad secara mutlak. Fal muradu bihi, maka yang dimaksud dengan ijtihad di sana itu adalah al mutlak, yaitu ijtihad mutlak. Ijtihad mutlak ni ijtihad yang betul-betul ijtihad. Wa huwa fil asli, dan asalnya itu ijtihad tu maksud dia apa? Bazlul majhudi fi talabil maqsud. Ini daripada sudut bahasa. Apa arti ijtihad tu? Daripada PL ijtihada yajtahidu ijtihadan, wa huwa fil asli ay fi aslil lughah. Wa huwa fil asli, dan maksud ijtihad itu dalam asal bahasa. Bazlul majhud, mencurahkan segala keupayaan. Al majhud, mencurahkan segala keupayaan, segala usaha. Bazlul majhud, mencurahkan segala perkara yang usaha dan keupayaan kemampuan kita. Fi talabil maksud, dalam mencari apa yang dicari. Jadi kita berusaha sungguh-sungguh nak dapatkan apa yang kita nak dapat tu, apa yang kita cari tu, itulah dia namanya ijtihad. Wa yuradifuhu at-tahari wat-tawakhi, dan muradifnya, sinonim dia, persamaan kata dia ijtihad tu sama dengan tahari dan juga tawakhi. Maksudnya sama, iaitu bersungguh-sungguh, berusaha sungguh-sungguh. Itulah dia ijtihad daripada sudut maksud bahasa. Summa stu'mila, kemudian istilah ijtihad itu digunakan. Summa stu'mila, kemudian digunakan kata-kata ijtihad itu menjadi satu istilah dalam ilmu fiqh. Apa dia? Istimbatul ahkam minal kitab was sunnah. Jadi daripada aslul lughah bazlul majhud, kemudian dalam peristilahan fiqh dia maksudnya menjadi istimbatul ahkam, melahirkan hukum hakam minal kitab was sunnah, daripada alkitab dan as-sunnah, daripada Al-Quran dan sunnah. Itulah dia maksud ijtihad dalam peristilahan fiqh. Jadi seorang mujtahid itu akan mencurahkan segala usaha dia, segala keupayaan dia untuk melahirkan satu hakam, melahirkan satu hukum yang disimpulkannya daripada dalil-dalil Quran dan sunnah. Wa qad inqata'a min nahwi salasimi'ah, dan sungguh ijtihad ini, ijtihad mutlak tadi, wa qad inqata'a, dan sungguh ijtihad mutlak ini sudah pun terputus min nahwi salasimi'ah, itu daripada sekitar tahun 300 Hijrah. Artinya lepas sekitar tahun 300 Hijrah tu dah tak ada dah mujtahid mutlak lepas pada tu. Wadda'a Suyuti baqa'ahu ila akhiriz zaman, dan Imam As-Suyuti mendakwa kekalnya ijtihad mutlak ini sehingga sampai ke penghujung zaman, sampai ke hari kiamat. Mustadillan, beliau berdalil dengan hadis, yab'asullahu ala ra'si kulli mi'atin may yujaddid.
Allah tak akan membangkitkan pada tiap-tiap permulaan 100 tahun itu orang yang mentajdid agama. Ila akhirih, orang yang memperbaharui agama. Ila akhiril hadis. Warudda, dan pandangan beliau itu dibantah. Apa dia? Apa pembantahnya? Coba tolong di-scroll. Warudda, dan dibantah pendapat Imam Suyuti yang berdalil dengan hadis yang ya ba'asullahu ala ra'si kulli mi'ati mayujaddid. Tolong scroll ke bawah. Apa bantahan dia? Mana admin nak scroll ni? Okay. Ni dia. Bi annal murada, bahwasanya yang dimaksud, bi annal murada, bahwasanya yang dimaksud dalam hadis itu, bima yujaddidu amraddin, dengan orang yang memperbaharui urusan agama ni, may yuqarriru syara'i'a wal ahkam, iaitu orang yang mentakrir, orang yang menetapkan syariat-syariat dan hukum hakam. Lal mujtahidal mutlak, bukannya mujtahid mutlak. Jadi dia hanya mentakrir semula, hanya menetapkan semula benda-benda yang memang sudah sedia ada. Jadi dia nyatakan semula. Bukan dia yang melahirkan daripada sesuatu yang tiada menjadi ada. Tak ada. Bukan seperti mujtahid mutlak, tapi dia hanya menyatakan benda yang memang sudah sedia ada. Benda yang sudah sedia ada dan melaraskannya dengan zaman berkenaan. Itu dia. Wa kharaja bihi, dan keluar dengannya, maksudnya tidak termasuk dalam istilah mujtahid mutlak. Tidak termasuk dalam istilah mujtahid mutlak yang dikatakan dah tak ada selepas sekitar tahun 300 Hijrah tu. Mujtahidul mazhab, mujtahid mazhab. Mujtahid mazhab ni ada. Lepas tahun 300 Hijrah pun masih ada. Dia tidak termasuk dalam ijtihad mutlak yang dikatakan dah pupus selepas tahun 300 Hijrah. Apa dia mujtahid mazhab ni? Wa huwa may yastanbitul ahkam min qawaidi imamihi kal Muzani. Yaitu orang yang mampu untuk mengistimbat hukum hakam min qawaidi imamihi, daripada kaedah-kaedah imamnya dia. Jadi misalnya dari kaedahnya Imam Syafi'i, lalu ada ulama yang mampu mengistimbat daripada kaedah Imam Syafi'i, itu disebut dengan mujtahid mazhab kal Muzani, seperti Imam Al-Muzani. Wa mujtahidul fatwa, dan juga terkeluar daripada istilah mujtahid mutlak yang dikatakan pupus sekitar tahun 300, yaitu mujtahid fatwa. Apa dia mujtahid fatwa? Wa huwa may yuqaddiru 'ala at-tarjih wa huwa may yaqdiru 'ala at-tarjih fil aqwal, yaitu orang yang mampu untuk mentarjih pendapat-pendapat ulama-ulama sebelumnya, pendapat ashabul wujuh, pendapat imam mazhab. Dia mampu, ada keupayaan untuk mentarjih itu, maka disebut dengan mujtahid fatwa. Kasyaikhain, seperti Imam Asy-Syaikhain, Imam Rafi'i dan Imam Nawawi. Kasyaikhaini ay Karafi'i wan Nawawi, maka disebut dengan mujtahid fatwa. La kabni Hajarin wa Muhammad Ramli, ini bukan seperti Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dan juga Imam Muhammad Ramli. Falam yablugha rutbatat tarjih, maka kedua-duanya Imam Ibnu Hajar dan Imam Ramli ini tidak sampai kepada martabat untuk mentarjih. Bal muqallidani faqat, bahkan justru kedua-duanya itu hanyalah muqallid sahaja, bukan sampai pada martabat mujtahid fatwa, hanya sekadar muqallid sahaja. Wa qala ba'dhum, berkata sesetengah ulama, bal lahum at-tarjih fi ba'dil masail, bahkan justru bagi keduanya itu, Imam Ibnu Hajar dan Ramli, mempunyai keupayaan tarjih dalam sesetengah masalah. Jadi bukan dalam semua masalah mereka mampu untuk mentarjih. Ada setengah-setengah masalah yang memang dalam kepakaran mereka mampu untuk mentarjih. Bukan semuanya. Jadi bukan muqallid secara mutlak juga. Ada masalah-masalah tertentu yang mereka ada keupayaan mentarjih. Dan mereka melakukan tarjih di masalah itu, sehingga kadang-kadang pandangannya justru berbeza dengan pandangan Nawawi dan Rafi'i, misalnya. Bali wali Syubramullusi aidan, bahkan Imam Ali Syubramullusi pun juga mempunyai keupayaan untuk melakukan tarjih di sesetengah masalah. Intaha, daripada
ucapan Imam Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Intaha Bajuri maksudnya itu dinukil daripada ucapan Syekh Ibrahim Al-Bajuri dalam kitab Hasyiah Bajuri Al-Fathul Qarib. Faidatun, faidah. Qala fi Fatawa Ibni Hajar. Imam Ibnu Hajar berkata dalam kitab fatwa beliau, Al-Fatawa Al-Kubra Al-Fiqhiyah, laisa liman qara'a kitaban, tidak boleh bagi seorang yang baca kitab. Tidak boleh bagi seorang yang baca kitab. Au kutuban, ataupun banyak kitab. Tak kisah yang dia baca satu kitab ke atau banyak kitab ke yang dia baca, tak kisah. Tapi walam yata'ahhal lil ifta, dia tidak punya kemahiran untuk berfatwa. Dia baca satu kitab atau dia baca banyak kitab tapi tak ada kemahiran untuk fatwa. Apa yang tidak boleh? Apa yang tidak harus? Ayyubtiya, bahawa dia berfatwa. Jadi orang yang baca kitab, yang mengaji kitab apa semua tapi tak ada kepakaran untuk berfatwa, dia tidak harus untuk berfatwa. Illa fima alima min madhabihi ilman jaziman. Melainkan pada benda yang memang dia tahu min madhabi, daripada mazhabnya, ilman jaziman, dengan pengetahuan yang pasti. Artinya dia memang betul-betul yakin mazhabnya ni macam ni, dia tahu pasti ini mazhabnya lagu ni. Kawujubin niyati fil wudu, seperti tentang wajibnya niat dalam berwuduk. Dia pasti betul-betul bahawa mazhab kita wajib berniat ketika wuduk, maka dia boleh berfatwa dalam masalah yang seperti itu. Wa naqdihi, dan batal wudu bimasjid zakar, dengan menyentuh alat sulit. Seperti itu. Jadi tak boleh berfatwa dengan kejahilan. Tak boleh berfatwa kalau tak yakin. Jadi nak berfatwa, dia kena yakin terlebih dahulu, kena mengkaji terlebih dahulu apa benda yang dia nak fatwa ni. Kalau dia tak tahu, selok-beloknya main fatwa-fatwa, hembus fatwa gitu-gitu je, tak boleh. Dia kena buat kajian terlebih dahulu sehingga dia betul-betul yakin mazhabnya punya pandangan begini, baru dia keluarkan fatwanya. Begitu. Naam, ya. In nukila lahul hukmu an muftin akhar. Jika seandainya dinukilkan baginya satu keputusan hukum itu an muftin akhar, daripada mufti yang lain. Jadi ada mufti yang lain dah berfatwa, dia tak ada mengeluarkan fatwa lagi, tapi dia dengar ada mufti lain yang berfatwa. Mufti yang lain tu tentu dah buat kajian misalnya kan. Au an kitabin mausukin bihi, atau dia ada dapat nukilan daripada kitab yang boleh dipercayai, kitab tadi tu. Jaza, maka harus dia berfatwa tanpa dia melakukan kajian sendiri kan. Tanpa dia melakukan kajian sendiri, tanpa dia betul-betul yakin dengan mazhabnya, yang pandangan mazhabnya, tapi karena dia dah dinukilkan dekat dia ada mufti lain berfatwa lagu ni, atau daripada satu tulisan yang dipercayai, tulisan tu dah pun buat kajian yang lengkap misalnya kan, jaza, maka boleh dia berfatwa dengan pandangan itu. Tapi kedudukan dia, status dia bukan sebagai mufti. Wahwa nakilun, dia adalah penukil sahaja. La muftin, bukan sebagai orang yang berfatwa. Hanya setakat penukil sahaja. Walaysa lahul ifta'u fima lam yajidhu masturan. Dan dia tidak boleh memfatwakan pada sesuatu yang dia tidak mendapatinya tertulis. Artinya dia mesti kena nampak betul-betul. Dalam mazhab dia macam ni tulisannya, itulah yang dia fatwakan dalam masalah itu. Wa in wajadalahu nadhiran, sekalipun dia nampak ada perbandingan yang sama, ada nampak boleh perbandingan yang sama yang boleh dikias, tak boleh. Kalau tak dapat memang termaktub betul-betul dalam mazhab ni, dalam mazhab dia masalahnya begini dan jawapannya begini, maka dia tak boleh memfatwakan dengan sembrono begitu, walaupun dia dah nampak ada persamaan dalam masalah itu. Wa in wajadalahu nadhiran, sekalipun dia nampak ada perbandingan yang sama dan serupa. Jadi tak boleh dia itu kalau berfatwa dengan secara tidak mengkaji betul-betul. Jadi berfatwa atas dasar ilmu, berfatwa atas dasar ilmu, bukan berfatwa dengan sembrono, begitu.
Wahina idzin, dan ketika itu, al-mutabahhiru fil fiqhi, maka maksud orang yang mutabahhir dalam fiqh, orang yang melaut dalam ilmu fiqh. Apa maksudnya orang yang punya ilmu yang dalam fiqh ni? Apa maksudnya? Huwa man ahata bi usuli imamihi, yang digelar dengan mutabahhir, yang ilmunya melaut itu adalah man ahata bi usuli imamihi, yaitu orang yang mengetahui, orang yang mengetahui secara merinci. Ahata ni dia mengetahui daripada A sehingga Z, maka disebut dengan muhit, yang meliputi ilmunya itu secara terperinci dengan usul imamnya, dengan dasar-dasar kaedah yang diguna oleh imam dia, imam mazhab dia, fi kulli babin, dalam semua bab. Maka dia mengetahui tentang dasar-dasar pengambilan hukum dan lain sebagainya, istinbat hukum yang dilakukan oleh imam dia seperti kita, mazhab Syafi'i, maka mengetahui semua selok belok macam mana cara Imam Syafi'i mengistinbat dalam setiap bab. Maka itulah baru disebut mutabahhir fil fiqh. Wahia martabatu ashabil wujuh, dan itulah martabatnya para ulama ashabul wujuh. Wa qadin qata'at min nahwi arba'i mi'ati sanah, dan ashabul wujuh ni pun dah terputus, dah tak ada dah ashabul wujuh tu dari lebih kurang 400 tahun. Jadi lebih kurang semasa tahun 400 Hijrah tu dah tak ada dah ashabul wujuh. Dah tak ada dah ashabul wujuh, lebih kurang tahun 400 Hijrah. Sehingga Imam Ghazali pun mereka, para ulama tidak nyatakan sebagai antara ashabul wujuh Imam Ghazali. Sebab Imam Ghazali dia hidupnya lebih daripada 400 Hijrah. Macam tu. Masalah tu Al-Qurdi. Masalah Al-Qurdi. Masalah tukab. Masalah Al-Qurdi. Syakhsun, seseorang. Talabal ilma, menuntut ilmu. Wa aksara min mutala'atil kutub al-mu'allafah minat tafsiri wal hadisi wal fiqhi. Dan dia banyak mengkaji kitab-kitab yang ditulis para ulama. Daripada bidang tafsir, hadis, fiqh, apa semua, banyak kajian dia. Wa kana dha fahmin wa dhaka, dan orang ni pun, penuntut ilmu ini yang banyak melakukan pengkajian kitab ni, punya kepahaman dan kecerdikan, orangnya bijak. Fatahakkama fi ra'yih, maka kemudian tahakkama fi ra'yih, kemudian maka mantaplah dalam pendapat dia, dia punya pandangan yang pandangan yang confirm dalam pandangan dia. Anna jumlata hadhil ummah, bahwasanya keseluruhan umat ini. Jadi bila dia menuntut ilmu, dia banyak buat kajian, dia pun bijak dan lain sebagainya, sehingga kemudian timbullah satu fikiran yang mantap, terpacak dalam fikiran dia, dalam minda dia. Anna jumlata hadhil ummah, bahwasanya keseluruhan umat ini dallu wa adallu an asliddin wa tariqi sayyidil mursalin, sudah pun sesat dan menyesatkan daripada usul agama, daripada asas agama dan jalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata umat ni semua sesat belaka. Dia kata lagu tu. Lepas dia mengaji sampai pada kesimpulan umat semua sesat belaka. Itu dia. Maka kerana pandangan dia macam tu, terpacak dalam mindanya lagu tu, dia rasa umat ni semua sesat belaka dan menyesatkan belaka. Farafada jami'a mu'allafati ahli ilmi, maka dia pun kemudian menolak semua karangan-karangan, tulisan-tulisan, kitab-kitab para ulama. Dia tak usah dah dengan kitab-kitab ni. Kitab ni dia campak belaka dah, sebab dia kata sesat belaka. Walam yaltazim mazhaban, dia tak nak mengikut dengan satu mazhab. Dia tak nak mengikut satu mazhab, sebab dia kata kitab-kitab ulama, mazhab-mazhab apa semua ni sesat belaka. Dia pun tak nak ikut mazhab. Bal adala ilal ijtihad. Bahkan dia berpaling kepada ijtihad, dia mendakwa wadda'al istinbat minal kitab wa sunnah bi za'mih. Dia mendakwa, dia mengistimbat direct daripada Al-Quran dan Sunnah. Biza'mihi. Dengan sangkaan dia istimbat direct daripada Quran dan Sunnah. Dia tak nak ikut mazhab, dia berijtihad sendiri. Sebab dia kata, semua kitab-kitab ni sesat belaka. Tu.
Walaysa fihi syurutul ijtihadil mu'tabarati 'inda ahli ilmi. Walhal kata beliau walaysa fihi, pada diri dia tu tak ada pun syarat-syarat ijtihad yang diiktibar, yang mu'tabar di kalangan para ahli ilmu. Syarat ijtihad yang ada 14 tu kan, tak ada pun dekat dia. Tapi dia mendakwa dianya ahli mujtahid. Sedangkan dia itu tak mencukupi syarat ijtihad yang muktabar yang diterima di kalangan para ahli ilmu. Walaupun begitu, wa ma'adzalika, meskipun demikian, syarat tak cukup tapi dia mendakwa sebagai mujtahid, yulzimul ummata al-akhdha biqaulih wa yujibu mutaba'atahu. Dan walaupun demikian, meskipun begitu, yulzimu zalika, dia mengilzam, dia mewajibkan umat untuk mengambil perkataannya, campakkan pendapat ulama mazhab, ambil pendapat dia. Wa yujibu mutaba'atahu, dan dia memaksakan, mewajibkan untuk mengikut dia. Dia kata semua ulama, semua mazhab ni sesat belaka, kitab-kitab tu sesat belaka, yang tak sesat dia seorang je. Maka dia kata umat semua kena ikut dia belaka. Dia saja seorang yang betul. Fahadha syakhsu al-mazkurul mudda'il ijtihada yajibu alaihi ruju'u ilal haqqi. Maka ini orang yang tadi disebut yang mendakwa dah melakukan ijtihad secara mutlak ini, yajibu alaihi, wajiblah ke atasnya ar-ruju'u ilal haqqi, kembali kepada kebenaran. Wa rabdud da'awi al-batilati, dan juga dia wajiblah dia itu untuk menolak dakwaan-dakwaan yang batil ini. Jadi tak bolehlah dia buat lagu ni. Tak boleh dia buat lagu ni, dia kena bertaubat, kembali kepada kebenaran dan menarik balik pendakwaan ijtihadnya dia tadi. Kenapa? Wa id taraha muallafati ahli syar'i falaita sya'ri bimadza yatamassaku. Dan ketika mana dia mencampakkan kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama-ulama ni, ahli syar'i maksudnya para ulama-ulama ni, dia dah campakkan belaka. Falaita syari, maka apa agaknya? Bimadza yatamassak. Falaita syari, maka macam mana agaknya yang dia akan berpegang? Kalau semua kitab-kitab ulama tu dicampakkan belaka, macam mana dia nak berpegang? Dengan apa dia nak berpegang? Fa innahu lam yudrik an-nabiyya alaihi salatu wassalam wala ahadan min ashabihi ridwanullahi alaihim. Sebab dia itu sendiri tak jumpa dengan Nabi, tak jumpa juga dengan sahabat Nabi. Kata mengistimbat daripada Quran dan Sunnah. Macam mana dia faham Quran dan Sunnah tu seperti mana kepahaman Nabi dan sahabat-sahabat. Sedangkan dia tak jumpa dengan Nabi dan sahabat. Fa in kana indahu syai'un minal ilmi, kalau dia tu punya sebarang ilmu, fahuwa min muallafati ahli syari', maka tentulah ilmu yang ada dia punya tu sumbernya, puncaknya daripada karangan-karangan para ulama. Sebab nak kata ambil daripada Quran dan Sunnah, sedangkan dia sendiri tak jumpa dengan sahibul Quran dan sahibul Sunnah, iaitu Nabi dan para sahabat. Macam mana nak kata dia ambil daripada Quran dan Sunnah? Kalau dia ada ilmu, maka fahuwa min muallafati ahli syari', itu tentulah sumbernya, puncaknya daripada karangan-karangan, tulisan-tulisan, kitab-kitab para ulama. Wahai sukanat ala dalalatin, dan kalau ketika mana, wahai sukanat, dan ketika mana para ulama ni ada dalam kesesatan, famin aina waqa'a alal huda, maka macam mana dia boleh berada dalam petunjuk? Kalau katalah ulama tu semuanya sesat belaka, sedangkan dia sendiri yang berada dalam petunjuk, ilmu dia pun berpunca daripada kitabnya para ulama yang dia katakan sesat, maka macam mana dia boleh berada dalam petunjuk? Fal yubayyinhu lana, hendaknya dia terangkan dekat kami. Macam mana dia boleh ada dalam petunjuk sedangkan ilmu dia sendiri berasal daripada kalangan para ulama? Sebab nak kata direct daripada Quran dan Sunnah, dia sendiri tak jumpa dengan Nabi, dia sendiri tak jumpa dengan sahabat Nabi. Macam mana dia akan faham
Seperti mana pahaman sahabat dan pahaman baginda Nabi SAW. Tentu asalnya daripada kitab para ulama. Kitab ulama itu sesat, maka macam mana dia boleh dapat petunjuk? Macam mana dia boleh dapat petunjuk? Fal yubayyin hulana. Maka hendaknya terangkan dekat kami. Fa inna kutubal a'immatil arba'ata fa inna kutubal a'immatil arba'ati ridwanullah alaihim wa muqallidihim. Maka sesungguhnya kitab-kitab para imam yang empat, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad itu, ridwanullah alaihim ajma'in, wa muqallidihim, dan juga para pengikut-pengikut mereka itu, jullu ma'akhadhiha, kebanyakan sumber pengambilannya itu minal kitab wa sunnah, daripada Al-Quran dan sunnah. Memang dalil-dalil yang diistimewa daripada Quran dan sunnah, hukum hakam yang diistimewa daripada Quran dan sunnah. Wa kaifa akhadhahu wa ma yukhalifuha. Maka macam mana mungkin dia boleh mengambil yang menyalahinya, yang menyalahi kitab-kitab para ulama, yang sedangkan kitab-kitab para ulama ini juga adalah ambilannya dari Quran dan sunnah. Macam mana dia mengambil apa yang menyalahi kitab-kitab para ulama itu? Wa da'wahul ijtihad al-yawma fi ghayatil bu'di. Kaifa? Dan dia mendakwa bahwasanya ijtihad pada ini hari fi ghayatil bu'di, dan dakwaan dia akan ijtihad pada ini hari fi ghayatil bu'di, itu sangat-sangat jauh daripada logik akal yang sihat. Kaifa? Macam mana boleh macam tu? Macam mana boleh dia mendakwa lagu tu kan? Wa qad qala asy-syaikhani, sedangkan kaifa, macam mana dia boleh mendakwa lagu tu, sedangkan wa qad qala asy-syaikhan, dah berkata asy-syaikhan Imam Nawawi dan Imam Rafi'i, wa sabaqahuma, dan mendahului keduanya oleh Imam Al-Fakhrul Razi. Al-Fakhrul Razi lebih awal daripada asy-syaikhan Rafi'i dan Nawawi, sebab Al-Fakhrul Razi dia hidup di kurun yang ke-6, asy-syaikhan kurun yang ke-7. An-nasul yawma kal mujmi'ina ala annahu la mujtahida. An-nasul yawma, an-nasu maksudnya tu para ulama pada ini hari, zaman hidupnya Imam Fakhrul Razi, kal mujmi'in, mereka itu seakan-akan tu sudah berijma' bahwasanya sekarang ni dah tak ada lagi mujtahid. Ni di kurun ke-6 zamannya Imam Fakhrul Razi, dan juga di kurun ke-7 zamannya Imam Nawawi dan Rafi'i. Itu tak ada mujtahid. Macam mana tiba-tiba ada mujtahid pada zamannya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi di kurun yang ke-13. Wa naqala Ibnu Hajarin, dan Imam Ibnu Hajar Al-Haythami menukil an ba'dil usuliyin, daripada sesetengah ulama usul fiqh, annahu lam yujad ba'da asri Syafi'i mujtahidun ay mustaqillun, bahwasanya sudah tidak ditemui selepas zamannya Imam Syafi'i seorang mujtahid yang mustaqil, tu dah tak ada dah. Lepas zaman Imam Syafi'i dan ulama-ulama yang sezaman dengan beliau seperti Imam Ahmad, Ishaq bin Rahawayhi dan lain sebagainya yang sezaman Imam Syafi'i itu dah tak ada dah. Lepas tu seorang ulama mujtahid yang mustaqil tu dah tak ada. Wa hadzal Imam Suyuti, dan inilah dia Imam Suyuti, ma'asa'atit tilaihi, bersama dengan keluasan kajian beliau, wa ba'ihi fil ulum, dan juga keluasan, asal makna ba'un ni depak. Asal makna ba'un tu depak, maksudnya keluasan jangkauan beliau dalam ilmu. Bukan dalam ilmu satu ilmu, fil ulum, dalam pelbagai macam jenis ilmu. Jadi bersama dengan keluasan kajian beliau, keluasan jangkauan beliau dalam pelbagai macam bidang ilmu, wa tapannunihi bima lam yusbaq ilaihi, dan juga kepakaran beliau dengan sesuatu yang tidak ada seorang pun yang mendahului beliau sebelumnya. Tak ada. Beliaulah yang paling pakar. Bahkan ulama-ulama sebelum beliau pun kurang kepakarannya daripada beliau. Ini Imam Suyuti yang idda'al ijtihada an-nisbiyah lal istiqlal falam yuslam lahu. Yang mana beliau mendakwa melakukan ijtihad secara nisbi.
Maksudnya ijtihad secara nisbi ini maksudnya dia bukan melakukan ijtihad secara mutlak. Ada benda-benda yang dia berijtihad dengan keupayaannya sendiri. Tidak terikat dengan mazhab imamnya. Tapi bukan semua benda. Ada masalah-masalah tertentu yang dia punya pandangan berbeza dengan pandangan imam dia. Yakni dalam masalah ini Imam Syafi'i kan. Jadi dia berijtihad sendiri. Yang mana Imam Suyuti mendakwa ijtihad nisbi. Ijtihad nisbi lal istiqlali bukan ijtihad secara mutlak, secara persendirian, tapi ijtihad yang masih terikat dengan pandangan Al-Imam Al-Syafi'i. Mungkin dia daripada kaedah-kaedah yang dicetuskan Imam Syafi'i, lalu dia berijtihad, ternyata hasil ijtihad dia berbeza dengan pendapat Imam Syafi'i. Itu ijtihad nisbi atau ijtihad fil mazhab istilahnya, atau ijtihad fil fatwa. Bukan dalam semua masalah lalu dia buat mazhab sendiri, tidak. Itu pun falam yuslam lahu, itu pun tidak selamat baginya. Tidak selamat, artinya banyak juga beliau menerima kritikan daripada para ulama-ulama yang lain. Padahal kepakarannya itu Masya Allah tabarakallah. Falam yuslam lahu, tidak selamat juga beliau. Maksudnya banyak kritikan-kritikan, banyak sanggahan-sanggahan daripada ulama-ulama yang lain atas beliau. Padahal mungkin ijtihad itu hanya dalam beberapa masalah saja kan. Itu pun dah banyak dapat kritik dan sanggahan daripada ulama yang lain. Waqad nafat muallafatuhu 'ala al-500 walhal karangan beliau, tulisan beliau, kitab beliau itu dah mencecah 500 buah kitab. Itu pun masih tidak selamat daripada kritikan dan bantahan ulama yang lain ketika beliau mendakwa melakukan ijtihad dalam masalah-masalah tertentu. Titik. Wa amma hamlun nasi ala mazhabihi faghairu jaizin. Adapun yang dia itu menyuruh, mendorong, memotivasi orang ramai untuk mengikut pandangan dia, mazhabnya dia yang mendakwa ijtihad tadi itu, faghairu jaiz, maka itu tidak harus. Wa in furida annahu mujtahidun mustaqillun ka kulli mujtahid. Sekalipun diandaikan dia itu betul-betul mujtahid mustaqil seperti mana mujtahid-mujtahid yang lain, tetap saja tak boleh dia memaksakan mazhabnya sendiri. Tak bolehlah. Terpulanglah dekat orang nak ikut mazhab yang mana. Tak boleh nak dia wajibkan orang lain untuk mengikut mazhabnya dia saja. Haram mengikut mazhab Malik, haram mengikut mazhab Syafi'i, haram mengikut mazhab Hanafi, haram mengikut mazhab, ikut mazhab aku wajib. Tak boleh lah macam tu. Sekalipun dia betul-betul mujtahid kan. Sekalipun dia betul-betul mujtahid, tak boleh dia memaksakan pandangan mazhab dia sahaja. Itu yang kata Al-Imam Asy-Syafi'i, ra'yi shawab wa yahtamilul khata' wa ra'yuka khata' wa yahtamilus shawab. Pandanganku betul, tapi boleh jadi salah, mengandungi kesalahan. Pandangan kau salah, tapi juga boleh jadi mengandungi kebenaran. Artinya tak boleh kita nak paksakan pendapat kita saja yang betul 100%. Orang lain semua salah belaka. Itu kalau mujtahid betul-betul mujtahid. Kalau bukan mujtahid, lagilah tak boleh nak memaksakan pendapat kan. Mas'alatu Ibni Yahya wal ashkhad. Yahrumu 'alal mufti, haram ke atas mufti. Haram ke atas mufti, ini adab dalam berfatwa. Haram ke atas mufti at-tasahulu fil futya. Haram ke atas mufti at-tasahulu fil futya, bermudah-mudah dalam memfatwakan. Bermudah-mudah dalam memfatwakan. At-tasahulu fil futya, bermudah-mudah dalam memfatwakan atau mengambil hukum yang mudah dalam berfatwa. Artinya kalau mufti ini berfatwa mesti hukumnya boleh belaka, tak ada yang haram. Itu haram macam tu. Yahrumu 'alal mufti at-tasahulu fil futya. Haram kata mufti bermudah-mudah dalam fatwanya. Wa su'alu man urifa bidzalik, dan haram juga ke atas mustafti, orang yang minta fatwa, bertanya kepada orang yang dikenali suka bagi jawapan yang mudah-mudah. Kenapa boleh terjadi, boleh berlaku bermudah-mudah dalam fatwa ni? Sebab apa?
imma li adami tasabbut, sama ada kerana dia si mufti tadi tidak tasabbut, tidak memastikan betul-betul apa yang dia fatwakan sehingga mudah-mudah dia berfatwa dan keluar pun juga hukum yang mudah-mudah. Wal musara'ati fil jawab. Imma li adami tasabbuti wal musara'ati fil jawab. Karena dia tidak melakukan tasabbut, tidak melakukan kajian betul-betul, dan juga dia gopoh dalam menjawab. Akhirnya keluarlah hukum keputusan mufti yang bermudah-mudah. Auli qaradin fasid, atau kerana ada tujuan yang rosak, karena ada tujuan yang tak elok. Apa dia? Katatabbu'il hiyal, seperti nak tatabbu'il hiyal, mengikuti helah-helah. Untuk tujuan berhelah, mengelak daripada hukum hakam yang sebenar, lalu mengikut kepada helah, jalan helah. Walau makruhatan, walaupun hukumnya makruh. Helah itu tidaklah helah yang haram, helah yang makruh je. Tapi tetap itu tidak dibenarkan. Tetap tidak dibenarkan kalau tujuannya untuk mengikuti helah. Yang mana walaupun helahnya ada helah yang makruh, bukan yang haram. Apatah kalau helah yang haram lagi lah, tak boleh. Wattamassuki bisyubahi litarkhisi ala man yarju wattarakhusi wattamassuki akan menjadi punca bermudah-mudah juga at-tamassuk, karena berpegang dengan syubhat-syubhat, litarkhis, bagi supaya boleh memberikan kerenganan, ala man yarju naf'ahu wat ta'sir ala diddihi, atas orang yang dia harapkan akan memberikan manfaat dekat dia, wat ta'sir atas orang yang mana akan melakukan at-ta'sir, menyusahkan kalau berfatwa melawan dia. Jadi lalu akhirnya keluarlah fatwa yang mudah-mudah. Kenapa? Karena tamassuk bisyubah, karena dia berpegang dengan syubhat-syubhat. Syubhat ni ya serupa juga dengan dalil, tapi tidak pada penggunaan pada tempatnya. Yang dia gunakan dalil, tapi dalil tadi digunakan tidak pada tempatnya, maka jadilah namanya syubhat. Wat tamassuk bisyubah, karena kenapa? Apa puncak lahir bermudah-mudah dalam fatwa tadi adalah imma li adami tasabbut wal musara'ah fil jawab, au li gharadin fasid, ataupun juga wat tamassuki bisyubah, au li gharadin fasid katatabu'il hiyal. Wat tamassuk itu atap kepada wat katatabu'il hiyal tadi. Wat tamassuki bisyubah, karena dia atau seperti dia berpegang dengan syubhat-syubhat. Syubhat-syubhat ini dalil yang tidak digunakan pada tempatnya, itu namanya syubhat. Seperti misalnya dalil kullu bid'atin dhalalah, misalnya tiap-tiap bid'ah itu sesat. Jadi lalu dia gunakan dalil kullu bid'atin dhalalah ini untuk mensesatkan semua jenis bid'ah. Mensesatkan semua jenis bid'ah. Sedangkan ini penggunaan dalil tidak pada tempatnya. Sebab kullu bid'atin dhalalah, hadis itu tidak berdiri dengan sendirinya. Dia ada hadis-hadis lain yang menerangkan apa dia yang dimaksud bid'ah yang sesat tadi. Ada hadis man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu. Ada hadis man sanna fil islami sunnatan hasanatan, dan seterusnya kan, yang menjadi pengkait kepada keumuman hadis kullu bid'atin dhalalah. Nah, tapi ketika dia gunakan dalil itu untuk tidak pada tempatnya, disebutlah syubhat. Apa tujuan dia menggunakan syubhat tadi itu, menggunakan dalil tidak pada tempatnya tadi? Litarkhis, untuk memberikan keringanan ala may yarju naf'ahu, ke atas orang yang dia harapkan memberikan manfaat kepada dia. Jadi misalnya kalau dia fatwa yang mudah-mudah ni, nanti akan dapatlah habuannya. Mungkin diberi duit ke atau apa kan. Sebaliknya kalau nanti dia berfatwa dengan fatwa yang sebenar, dengan penggunaan dalil yang tepat pada tempatnya, nanti wat ta'sir ala diddihi. Wat ta'sir ala diddihi akan akan memberikan kesusahan kepada yang lawannya. Itu jadi begitu. Akhirnya dia tak masuk dengan syubhat. Naam. Iya. Ini pengecualian daripada kata yahrumu alal mufti. Maksudnya tidak haram.
Kalau mufti itu melakukan mengeluarkan fatwa yang mudah, in talaba hilatan la syubhata fiha wa la tajurru ila mafsadah. Jika seandainya mufti tadi mencari satu helah yang tidak ada syubhat di sana, di helah ni jalan keluar solusi hukum ni, ada solusi hukum yang tidak haram, solusi hukum yang tidak makruh, solusi hukum yang harus. La syubhata fiha, yang tidak ada syubhat padanya. Wala tajuru ila mafsadah, tidak juga membawa kepada mafsadah, kerugian kepada sesiapa. Jadi artinya dia keluarkan hukum yang mudah, karena memang macam itulah hukumnya. Dia membawa kepada jalan keluar solusi hukum yang mudah, yang tidak membawa kepada mafsadah, yang tidak ada syubhatnya. Bal yatakhallasa bihasail an nahwil yamin fi nahwi talaq, bahkan jalannya dah supaya dia menyelamatkan dengan fatwa dia yang mudah tadi itu, asail akan orang yang bertanya, an nahwil yamin, daripada seumpama sumpah dalam masalah tolak. Fala ba'sa, maka tidak mengapa dia berfatwa dengan benda yang mudah ini. Bal rubbama tundabu, bahkan boleh jadi ia akan jadi hukumnya sunat, karena menyelamatkan seseorang daripada mafsadah yang lebih besar. Daripada dia tu sampai menolak istrinya gagal bersumpah, lalu dicarikan jalan keluarnya yang tidak memudaratkan, maka itu tak ada masalah. Boleh je dia memfatwakan yang mudah-mudah. Artinya apa? Artinya berfatwa dengan yang mudah itu tidaklah haram secara mutlak. Kalau memang tidak membawa kepada mafsadah, kalau memang benda itu benda yang harus, difatwakan harus, tak ada masalah. Janji tidak ada membawa kepada mafsadah yang lebih besar, begitu. Tapi kalau benda tu misalnya haram lalu diharus-haruskan dengan subhat, dengan macam-macam spin dan lain sebagainya, ya itu yang kata para ulama tak boleh. Tapi kalau seandainya jawapannya memang mudah, jawapannya memang senang, hukumnya pun mudah, ya jawab saja secara yang sebenarnya, kan begitu. Mas'alatu al-ashkhar. Tajibu ala muftin. Ini masih lagi berkenan adab seorang mufti. Tajibu ala muftin, wajiblah ke atas mufti itu ijabatu mustabtin, menjawab soalan para penanya fatwa. Wajib kata seorang mufti ijabatu mustabtin, menjawab soalan orang yang minta fatwa. Fi waqi'atin, pada peristiwa, pada kejadian, yatarattabu 'alaiha al-isma, yang akan membawa, yatarattabu 'alaiha, yang akan berturutan ke atas kejadian tadi, al-ismu, oleh dosa. Bisa babi tarki, sama ada dengan asbab meninggalkan perbuatan itu ataupun mengerjakan perbuatannya. Jadi benda yang ada kena mengena dengan dosa dan pahala, benda yang kena mengena dengan dosa ni, kalau dibuat misalnya berdosa, atau kalau ditinggalkan misalnya berdosa. Ada orang bertanya dekat mufti tentang satu benda yang ada kena mengena dengan dosa ni, dengan benda haram atau wajib ni, maka si mufti kena jawab. Si mufti kena jawab. Wajib dia itu menjawab pertanyaan orang yang bertanya tentang fatwa apabila berlaku berturutan ke atas kejadian tadi itu dosa dengan sebab memperbuat atau meninggalkan. Wadzalika fil wajibi awil muharram, iaitu pada benda wajib atau benda haram. Maka mufti kena berfatwa. Jika ada orang yang bertanya tentang itu, benda wajib dan haram ni, mufti kena berfatwa. Kena jawab. Alat tarahi, secara alat tarahi, boleh tak jawab segera pun tak apa, jawab nanti-nanti pun tak ada masalah. Alat tarahi, atas jalan at-tarahi, jalan yang lapang. Jadi jalan yang lapang, tak mesti jawab segera, dapat soalan terus jawab, tidak mesti macam tu. Boleh je dia tangguhkan lagi. In lam ya'ti waktul hajah, selama mana belum datang waktu keperluan untuk menjawabnya. Jadi kalau seandainya memang serta-merta akan terbabit, maka serta-merta juga kena jawab. Kan begitu. Tapi kalau seandainya masih ada masa lagi 3 hari, maka hari ini tak mesti jawab. Esok pun tak mesti jawab. Lusa lah baru masa dia nak terbabit, baru kita jawab. Itu macam tu. Illam ya'ti waktul hajah, selagi mana belum datang waktu keperluan untuk menjawabnya. Sebab apa? Sebab belum terbabit lagi.
jika sekiranya selagi akan terbabit, artinya dah dekat sangat dah masanya, barulah pada ketika itu dia kena wa illa fa'alal faur, maka segeralah dia jawab. Kalau sudah masa waktul hajah, selagi mana akan terbabit, dah dekat sangat dah masanya, fa'alal faur, maka dia segera jawab pada ketika itu juga. So, ini berkenaan dengan perkara wajib atau haram. Fa'il lam yatarattab alaiha zalik, tapi kalau bukan perkara wajib atau haram, ada soalan datang, misalnya soalan tanya tentang benda-benda biasa, benda-benda biasa tak ada kena mengena dengan benda yang wajib, tak ada kena mengena dengan benda yang haram, maka sunnatun muakkadah, maka sunat menjawab, sunat muakkadah untuk menjawab. Hanya kalau tak dijawab pun tak apa. Kalau tak dijawab pun tak ada dosa juga atas mufti. Sunat muakkad saja untuk dijawab. Ini kalau benda-benda yang tak ada kena mengena dengan benda wajib atau haram. Bal in kana ala sabili mudhakaratil ilmi allati hiya min asbabi ihya'ihi fa fardu kifayatin. Bahkan kalau seandainya soalan itu datang atas jalan muzakarah ilmu, atas jalan muzakarah ilmu antara mufti dengan mustafti. Mustafti datang, dia bertanya fatwa, kemudian tujuan tanyaan fatwa ini bukan kerana mustafti itu tak tahu. Dia nak muzakarah berdiskusi dengan pihak mufti tentang satu masalah ilmu. Macam bahsul masail lah misalnya kan. Allati hiya min asbabi ihya'ihi, yang mana muzakarah ilmu ini adalah di antara asbab menghidupkan ilmu. Maka itu pun tidak fardu ain juga. Fardu kifayatin, hukumnya fardu kifayah. Jadi kalau ada seorang yang jadi perwakilan pun, okeylah, tak ada masalah. Kan begitu. Yang lain dah tak ada kena mengena dengan dosa dia. Itu tidak sampai pada fardu ain, tapi hukumnya fardu kifayah. Begitu, sebab dia bukan masalah wajib dan haram begitu. Bukan masalah wajib dan haram. Wala yanbaghi al-jawabu bila adri illa in kana sadiqan aw tarattaba 'ala al-jawabi mahzurun ka isarati fitnah. Dan seorang mufti juga, la yanbaghi, tidak sewajarnya, tidak sepatutnya. Maksudnya tak boleh lah. Tu. La yanbaghi. Ini dalam istilah fiqh, la yanbaghi itu maksudnya bukan sekedar tidak elok, tapi tak boleh lah. La yang bagi maksudnya yahrumu. Bahasa kasarnya la yang bagi, tidak sewajarnya, tidak sepatutnya. Yakni jangan. Jangan jawab dengan la adri, tak tahu. Jangan jawab dengan jawapan tak tahu. Sebab mufti tanggungjawabnya memberi fatwa. Maka kena jawab dengan fatwa, bukan dengan jawapan tak tahu. Bila adri. La yang bagi al-jawabu bila adri. Dan tidak sepatutnya menjawab, tidak sewajarnya menjawab dengan jawapan la adri, tak tahu. Illa in kana sadikan, melainkan jika memang betul-betul tak tahu, baru jawab tak tahu. Melainkan jika memang, artinya kalau jawapan tak tahu tu hanya setakat nak pelepah je tak boleh. Kalau hanya setakat pelepah je tak boleh. Tapi kalau memang betul-betul tak tahu, jujurlah tak tahu. Tak akan tercalang maruah jawab tak tahu tu. Tak akan tercalang maruah, sebab memang betul-betul tak tahu. Tapi kalau kita masih boleh cari lagi, masih boleh buat kajian lagi, masih boleh buat riset lagi, jangan jawab tak tahu dulu. Kita tangguh dulu. Kita buat kajian dulu. Macam mana kajiannya? Bila tak jumpa juga lepas buat kajian, barulah jawab tak tahu. Kan begitu. Jadi la yang bagil jawabu bila adri, dan tidak sepatutnya, tidak sewajarnya, maksudnya jangan jawab dengan la adri, aku tak tahu. Illa in kana shadiqan, melainkan jika memang betul-betul tak tahu. Melainkan jika betul-betul tak tahu, barulah jawab tak tahu. Au tarattaba 'alal jawabi mahzurun, ataupun akan berlaku ke atas jawapan tadi benda yang terlarang, benda yang haram. Kaisarati fitnah, seperti akan berlaku fitnah. Bila kita jawab dengan jawapan yang sebetulnya, akan berlaku fitnah dan mafsadah yang lebih besar misalnya. Maka kita boleh jawab tak tahu. Begitu. Tapi kalau keadaan biasa-biasa sahaja, ya jangan jawab tak tahu. Kecuali memang betul-betul tak tahu. Titik.
Wa ammal hadisul waridu fi katmil ilmi, dan adapun hadis yang datang, hadis baginda Nabi yang datang fi katmil ilmi, ancaman orang yang menyembunyikan ilmu, man katama ilman tu kan, uljima bilijami minan nar, siapa yang menyembunyikan ilmu maka dia akan disebat dengan sebatan api neraka. Itu famahmulun, maka dibawa maksud hadis yang akan disebat dengan sebatan api neraka itu orang yang menyembunyikan ilmu itu apa? Ala ilmin wajibin ta'limuhu, yaitu ke atas ilmu yang wajib mengajarkannya. Jadi yang maksudnya akan disebat dengan sebatan api neraka itu ketika dia menyembunyikan ilmu wajibin yang wajib ta'limuhu, mengajarkannya. Walam yamna minhu uzrun, dan tidak ada menghalang daripada mengajarkannya itu oleh sebarang keuzuran. Ka khaufin ala maksum, seperti khawatir atas orang yang maksum. Khawatir atas orang yang maksum misalnya bila diajarkan nanti ada orang yang terbunuh misalnya, atau ada orang yang dirampas hartanya misalnya. Itu khaufin, ka khaufin ala maksum, seperti ada keuzuran seperti khawatir atas keselamatan orang yang maksum. Maksum ini maksudnya orang yang terpelihara darahnya, terpelihara hartanya, terpelihara marwahnya. Jadi kalau misalnya dia ajarkan, akhirnya apa? Ada orang yang akan terzolimi misalnya, itu tak perlu diajarkan macam itu. Itu namanya tak ada masalah kalau nak menyembunyikan ilmu pada ketika itu. Wadzalika, dan contohnya apa yang tak boleh kita sembunyikan ilmu yang akan dilijam dengan sebatan api neraka kalau disembunyikan, kama yas'alu anil Islam, seperti orang yang bertanya tentang Islam, apa itu Islam, tentang hukum hakam Islam ni, orang nak apa, nak tahu selok belok Islam, kita kena jawablah tentang Islam. Wassalah, hukum hakam semayang, wal halal wal haram, hukum hakam halal dan haram, kita kena jawab. Jangan kita sembunyikan kalau kita tahu. Kalau kita tahu. Kita bes. Walau kana al-alimu balighan darajatal fatwa fi madhhabihi wa alima amran fa'abta bihi bihukmin wa lam yamtasil amrahu falahul hamlu alaihi qahran bi nafsihi aw bi ghairihi idh tajibu ta'atul mubti fi ma abta bihi. Ini masalah yang lain. Walau kana al-alimu, dan jika seandainya seorang alim itu balighan darajatal fatwa fi madhhabihi, dia dah sampai, orang alim ni dah sampai darjat untuk berfatwa dalam mazhabnya. Fa'alima amran wa alima amran, dan dia mengetahui akan satu perkara, perkara berkenaan. Jadi ada satu perkara berkenaan yang dia perlu untuk berfatwa, dia fa'abta bihi, dan dia pun fatwakan dengan perkara itu, bihukmin, dengan satu hukum, walam yumtasal amruhu, tapi tidak diikuti arahan dia itu. Tidak diikuti arahan fatwa dia tu, tak diikuti. Jadi ada seorang alim yang sampai pada darajat fatwanya, dia ni seorang mufti kan. Dia katalah dia ni seorang mufti. Kemudian dia mengetahui satu perkara, ada sesuatu masalah hukum yang ditanyakan kepada dia. Kemudian dia berfatwa dengan masalah hukum tadi tu. Berfatwa satu hukum, katalah dia kata haram misalnya. Walam yumtasal amruhu, tapi tidak diikuti arahan fatwa dia tadi tu. Walaupun dia dah berfatwa haram, tapi masih lagi berleluasa. Benda yang dia fatwakan haram tadi. Falahul hamlu alaihi qahran bi nafsihi au bi ghairihi. Maka dia berhak memaksa fatwa dia itu. Falahul hamlu alaihi, maka dia berhak memaksa fatwa dia itu qahran bi nafsihi, dengan dirinya sendiri. Artinya dia punya kuasa memaksa dengan dirinya sendiri. Hanya dia paksa orang untuk ikut fatwanya dia. Au bi ghairihi, atau dengan kuasa yang lain, punca kuasa yang lain. Jadi misalnya macam kita sekarang ni, fatwa itu akan berkuat kuasa kalau diwartakan. Fatwa akan berkuat kuasa kalau diwartakan. Jadi misalnya ada fatwa kata haram. Selagi mana tidak diwartakan, maka tak berkuat kuasa. Tak berkuat kuasa.
Tapi bila dah diwaktakan akan berkuat kuasa. Jadi bila mufti dah berfatwa haram, maka semua orang yang ada di bawah kawasan jagaan mufti ni, dalam kawasan kuasa mufti ni, dia kena ikut fatwa mufti. Tak boleh ada seseorang mencanggahi fatwa mufti yang dah kata haram saat ni. Istilahnya hukmul hakim yahsimul khilaf. Keputusan daripada penguasa itu akan memutuskan khilaf. Keputusan pemerintah, dalam hal ini mufti yang berwenang, yang berhak mengeluarkan fatwa dan berfatwa sedemikian, maka akan memutuskan segala khilaf. Mufti dah berfatwa haram, katakanlah mufti dah berfatwa haram, maka semua orang yang di bawah kawasan kuasa mufti itu akan kena ikut fatwa haramnya mufti. Ada yang tak ikut, ada yang membangkang dengan fatwa dia tak nak ikut dengan fatwa mufti, falahul hamlu alaih. Maka mufti berhak untuk memaksa. Binafsihi, dengan diri mufti itu sendiri, artinya mufti itu sendiri yang punya kuasa, artinya dia yang berfatwa dan dia yang menguatkuasakan fatwa dia. Tuh. Atau menggunakan tangan-tangan puncak kuasa yang lain. Jadi dia sekadar mengeluarkan fatwa saja, tapi nak menguatkuasakan kena ada wakta. Wakta siapa yang mewaktakan? Kena daripada pihak kerajaan misalnya mewaktakan, maka dia gunakan pihak kerajaan waktakan fatwa dia. Waktakan fatwa dia, maka pihak berkuasa akan bertindak mengikut wakta tadi. Itu dia. Jadi itu mufti punya kuasa macam tu. Sama ada dia kuasa untuk memaksa, sama dia kuasa memaksa dekat dirinya sendiri, melekat kuasa memaksa tu dekat dirinya sendiri. Mufti punya kuasa berfatwa dan punya kuasa juga untuk mewaktakan fatwa sehingga ianya berkuat kuasa, ataupun atau dekat punca kuasa yang lain. Ada punca kuasa yang lain. Jadi mufti sekadar untuk berfatwa, kemudian untuk urusan mewaktakan, untuk urusan menguatkuasakan, ada wakta dengan kerajaan, kuat kuasa pun juga dengan pihak kerajaan. Jadi itu adalah wewenang atau haknya mufti, falahul hamlu alaih. Dia berhak untuk memaksa dengan dirinya sendiri atau menggunakan tangan-tangan pihak yang lain. Ittajibu ta'atul mufti fima aftabihi, karena wajib hukumnya mentaati mufti pada apa yang mufti fatwakan. Jadi apa-apa juga yang mufti fatwakan wajib ditaati oleh orang-orang yang berada di bawah kawasan kuasa itu mufti, dan mufti berhak untuk memaksa. Sama ada mufti memaksa dengan dirinya sendiri, dia punya kuasa itu dia paksa dengan dirinya sendiri, ataupun dia gunakan tangan-tangan pihak yang lain yang ada kuasa untuk mewartakan fatwa dia dan kuasakan fatwa itu. Titik. Wa naqala as-Samhudi an Syafi'i wa Malikin, dan Imam As-Samhudi menukil daripada Imam Syafi'i dan Imam Malik, anna lil alimi, bahwasanya orang alim, wa illam yakun qadiyan, sekalipun tidak menjawab sebagai jawatan qadi, ay yu'azzira bid darbi wal habsi wa ghairihima man ra'a istihqaqahu iz yajibu imtisalu amrih. Ay yu'azzira, bahwa dia mentakzir dengan memberikan hukuman pukul ataupun menahan, hukuman penjara, wa ghairihima, dan hukuman yang lain daripada keduanya, seperti misalnya mendenda dengan duit misalnya. Man ra'a istihqaqahu, orang yang dia lihat berhak mendapatkan hukuman berkenaan. Iz yajibu imtisalu amrih, ketika mana wajib dijalankan perkara dia. Artinya walaupun dia bukan qadhi. Misalnya seperti mufti tadi. Seperti mufti. Al-alim anna lil alim, bahwasanya bagi orang alim tu berhak, walaupun dia bukan statusnya sebagai qadhi, sebagai hakim dekat mahkamah, untuk dia mengenakan hukuman memukul, hukuman menyebat, hukuman memenjarakan, dan hukuman-hukuman yang lain. Man ra'a istihqaqahu, sesiapa saja yang dia pandang, dia tengok, berhak untuk mendapatkan hukuman itu. Kenapa? Iz yajibu imtisalu amrih, karena wajib menjalankan perkara keputusan daripada si alim berkenaan. Walaupun si alim tadi itu bukan qadhi. Walaupun dia bukan qadhi, bukan hakim mahkamah. Contohnya seperti apa? Seperti seorang mufti tadi kan. Contohnya seperti seorang mufti, walaupun mufti bukan hakim mahkamah, tapi tetap wajib dijalankan keputusannya. Masalah tu ya, masalah Ibn Yahya. I'lam, ketahuilah olehmu,
annal ibaratil waridata fi mas'alatin wahidah allati zahiruha at-tanafi wat-takhaluf. Ketahuilah olehmu bahwasanya ibarat-ibarat yang datang dalam satu masalah. Jadi ada ibarat-ibarat teks-teks daripada para ulama yang datang dalam satu masalah yang sama. Allati zahiruha at-tanafi wat-takhaluf. Yang pada zahirnya kita nampak ada percanggahan. Idza umkina al-jam'u bainahuma min ghairi ta'assubin, apabila mungkin untuk kita himpunkan bainaha di antara ibarat-ibarat ini, kita mungkin untuk kita himpunkan, kita combine antara ibarat-ibarat yang saling nampak bercanggah ni, min ghairi ta'assub, tanpa perlu kita memaksa-maksakan. Wajibal masiru ilaihi, maka wajiblah kita kembali kepadanya. Maksudnya kembali kepada, kita himpunkan, tak perlu jangan tarjih dahulu antara satu ibarat dengan ibarat yang lain, tapi kita himpunkan belaka dalam satu konteks, himpunkan belaka dalam satu konteks. Jangan kita tarjih antara satu ibarat dengan ibarat yang lain. Tapi kalau selagi boleh kita himpun dahulu. Wa yakunul amru, maka jadi perkara itu minal muttafaq alaih, jadi perkara yang muttafaq alaih, disepakati. Jadi misalnya ada percanggahan daripada ibarat-ibarat ulama, maka kita kena semak belaka apa yang dia kata haram ni, bila kata haram, dalam kondisi apa kata haram, yang kata halal ni dalam kondisi apa kata halal. Kita himpunkan belaka dahulu, kita semak. Artinya kalau selagi mana boleh kita jamak, selagi mana boleh kita taufik, maka kita taufik saja, kita combine saja, bukan kita tarjih. Jadi combine dahulu, kalau tak boleh nanti barulah tarjih, kan. Wa anna itlaqatil a'imah, dan sesungguhnya teks-teks yang para imam itu menyebut secara mutlak, idza tanawalat syai'an, apabila mencakupi akan sesuatu. Jadi teks tu ibarat yang mutlak. Maka ibarat yang mutlak ini kan akan ada perinciannya, A, B, C, D, E, F dan seterusnya, kan. Wa sarraha ba'dhum bi khilafihi. Tapi ada setengah ulama kemudian yang mencanggahi ibarat yang mutlak daripada para a'immah ni, daripada para imam ni. Fal mu'tamadu, maka yang mu'tamad al-akhdhu bi itlaqihim. Maka yang mu'tamad kita mengambil dengan sesuatu yang mutlak yang disebut oleh para ulama. Jadi yang sebahagian ulama yang mencanggahi dalam masalah tertentu, kita tak kira lah pandangan dia tu. Kita tak kira pandangan dia, kita ambil yang itlaqat daripada para imam ini saja. Yang mengecualikan, setengah ulama yang mengecualikan tu kita tak ambil kira, sebab dipandang sebagai syaz lah itu. Kama nassa alaihi fit tuhfati wa nihayah, ini seperti mana dah dimansus, dinaskan dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Jadi tetap itlaqat, tetap kemutlakan teks yang dibawa para imam Rafi'i, Imam Nawawi dan imam-imam mazhab sebelumnya, itulah yang kita ambil. Kalau ada di antara setengah-setengah mereka yang mencanggahinya dengan mengecualikan satu masalah misalnya, atau mengecualikan dua masalah misalnya, kita tak akan ambil kira yang tu, kita bawa yang kemutlakan itu saja. Kita bawa yang kemutlakan itu saja. Ini seperti apa? Seperti dah dinukil, dinaskan dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Masalah tu al-ashhab. Al-madhhabul qadim laisa madhhaban lisyafi'i. Ini bukanlah mazhab Syafi'i. Mazhab qadim, qaul qadim tu bukan mazhab Syafi'i. Qaul qadim ni pandangan pada Imam Syafi'i di Baghdad. Qaul jadid pula pandangan Imam Syafi'i di Mesir. Jadi al-madhhabul qadim laisa madhhaban lisyafi'i. Mazhab qadim itu, qaul qadim itu bukan pandangan, bukan mazhabnya Imam Syafi'i. Li'annal muqallida ma'al mujtahid, karena kedudukan seorang muqallid bersama mujtahid itu kal mujtahidi apa? Ma'al Rasuli alaihi salam. Kedudukan seorang muqallid dengan mujtahid itu sama seperti kedudukan mujtahid dengan Rasul. Jadi seorang mujtahid meneliti dalil-dalil daripada Quran dan Sunnah, kan dia akan meneliti mana nasih, mana mansuh. Yang kemudian itu nasih, yang terdahulu itu mansuh, kan, macam tu. Maka begitulah juga dengan seorang muqallid, dia akan meneliti perkataan imam dia, mana yang terkemudian itu nasikh, mana yang terdahulu itu mansuh. Maka Imam Syafi'i ada pendapatnya yang terdahulu itu mansuh, yang terkemudian itu jadid, itu adalah nasikh. Begitu. Fakama annal haditha min adillati syar'i nasikhun lil mutaqaddimi minha ijma'an.
hatta yajiba 'alal mujtahidi al-akhdhu bihi kadzalikal muqallidu ma'al mujtahidi. Maka sebagaimana yang paling baharu min adillati syar'i daripada dalil-dalil syar'i itu adalah nasikh, adalah menasakh lil mutaqaddimi minha, bagi yang terdahulu daripada dalil-dalil syara'. Jadi yang terdahulu itu mansukh, yang kemudian itu nasikh secara ijma', hatta yajiba 'alal mujtahidi al-akhdha bihi, sehingga hatta yajiba 'alal mujtahidi al-akhdhu bihi, sehingga wajiblah kata mujtahid untuk mengambil dalil yang terkemudian berbanding dalil yang terdahulu, sebab dalil yang terkemudian itu memansuhkan dalil yang terdahulu. Kadzalikal muqallidu ma'al mujtahid. Demikianlah juga seorang muqallid bersama dengan mujtahid. Kalau dia tahu daripada mujtahid berkenaan, Imam Syafi'i punya dua pendapat. Mana pendapat yang terdahulu, mana pendapat yang terkemudian, dia tahu mana qaul qadim, mana qaul jadid, maka dia kena ambil yang jadid, bukan ambil yang qadim. Begitu. Wa ammal masailul lati adduha wa ja'aluha mimma yukta bihi 'alal qadim. Dan adapun masalah-masalah yang dibilang oleh para ulama dan dijadikan oleh para ulama mimma yukta bihi, daripada apa-apa yang difatwakan dengan itu masalah, dengan itu qaul, 'alal qadim, mengikut qaul qadim. Jadi masalah-masalah yang dibilang para ulama, yang dijadikan para ulama bahwasanya yang dipatwakan adalah masalah jawaban yang ada dalam qaul qadim. Fasababuha, maka sebabnya kenapa jadi ada qaul qadim yang masih diguna pakai sampai sekarang ini. Apa sebabnya? Anna jama'atan minal mujtahidin, bahwasanya sekumpulan ulama mujtahid fi mazhabi, dalam mazhabnya, artinya dalam mazhabnya Imam Syafi'i, la halahum fi ba'dil masail, nampak bagi mereka ulama mujtahid dalam mazhab Imam Syafi'i ini, fi ba'dil masail, pada setengah-setengah masalah-masalah hukum yang ada qadim jadid ni, annal qadima azharu dalilan, bahwasanya yang qadim itu lebih kuat dalilnya berbanding yang jadid. Fa'abtau bihi, maka mereka pun memfatwakan dengan yang qadim. Memfatwakan dengan yang qadim. Sebab mereka nampak dalil qadim lebih kuat daripada dalil jadid. Maka akhirnya keluar fatwa yang menyamai dengan qaul qadim. Tapi ghaira nasibi dzalika ila Syafi'i. Mereka tidak menisbahkan fatwa yang mereka keluarkan itu adalah kepada Imam Syafi'i. Mereka tak katakan ini mazhabnya Syafi'i, tidak. Ini pendapatnya Imam Syafi'i, tidak. Mereka tak katakan macam tu. Ini kedudukannya dah kal qaulil mukharrad. Kedudukannya sama seperti qaul mukharrad. Qaul mukharrad ni bukan pandangan Imam Syafi'i. Sebab Imam Syafi'i tak pernah menyatakan sedemikian. Imam Syafi'i tak pernah menyatakan sedemikian. Bukan pandangan Imam Syafi'i, tapi dikatakan dia mazhab Syafi'i. Apa dikatakan mazhab Syafi'i? Karena qaul mukharrad ini dilahirkan, dicetuskan para ulama mazhab dalam mazhab Syafi'i, bersumber daripada kaedahnya Imam Syafi'i sendiri. Jadi Imam Syafi'i punya kaedah, lalu berdasarkan kaedah berkenaan itu, lalu kemudian para ulama memfatwakan suatu hukum masalah. Bukan pendapat Imam Syafi'i, tapi mereka berfatwa dengan satu pendapat yang mana asas daripada pendapat itu kaedah yang diasaskan oleh Imam Syafi'i. Itu namanya qaul mukharrad, bukan pendapat Imam Syafi'i, tapi menjadi sebahagian mazhab Syafi'i. Bukan pendapat Imam Syafi'i qaul qadim ini. Sebab Imam Syafi'i kata, inilah uhilluhu, aku tidak menghalalkan ada orang yang kemudian berfatwa dengan fatwa qadimku ini. Kan ada pendapat Imam Syafi'i, ada kenyataan Imam Syafi'i lagu tu. Maka ketika para ulama berfatwa dengan fatwa qadim, kerana mereka melihat fatwa qaul qadim ini adalah lebih tinggi, lebih kuat dalilnya, mereka ghaira nasibi dzalika ila Syafi'i. Mereka tidak menisbahkan itu menjadi pendapat Imam Syafi'i, walaupun dia adalah mazhab Syafi'i. Walaupun pendapat ini adalah mazhab Syafi'i, tapi tidak dinisbahkan kepada Imam Syafi'i. Kal qaulil mukharraj, kedudukannya sama seperti qaul mukharraj. Faman balaga rutbat at-tarjih wala halahu dalil abta biha. Maka siapa yang sampai pada martabat tarjih seperti Imam Nawawi, Rafi'i,
walahalahu dalil, dan nampak baginya dalil bahwasanya dalil qadim itu lebih kuat daripada dalil jadid, abtabiha, dia boleh berfatwa dengan itu kaul qadim. Wa illa, dan jika tidak, maka jika tidak, artinya orang tu tak sampai pun martabat tarjih, fala wajha li ilmih, maka tidak ada keperluan untuk dia mengetahui apa itu kaul qadim dan jadid dalam masalah berkenaan. Cukup dengan kaul jadid saja. Wa fatwahu 'alal masail allati adduha aksaruha fihi qaulun jadid. Dan fatwanya, fatwa ulama berkenaan yang ahli tarjih tadi itu, ala annal masail allati adduha, atas masalah-masalah yang mereka bilangkan bahwasanya kaul qadim yang difatwakan di sana itu kebanyakannya pun juga ada kaul jadidnya. Tapi yang menjadi keputusan fatwa adalah sama dengan kaul qadim. Fatakunul fatwa bihi, maka jadilah fatwa dengan kaul qadim ini, wahiyya samaniyata asyara mas'alah, tentu ada 18 masalah yang diamalkan, yang difatwakan dalam mazhab Syafi'i sama dengan kaul qadimnya Imam Syafi'i. Yang jadid tak diguna, tapi yang diguna sama dengan kaul qadimnya Imam Syafi'i. Begitu. Yang pertama, ini contoh-contoh 18 masalah yang dikatakan fatwa yang difatwakan ulama Syafi'iyah itu bersamaan dengan kaul qadim, tidak mengikut kaul jadid. Adamu wujubit taba'udi anin najasati fil ma'il katsiri biqadri kullataini, itu tiada wajib menjauh daripada najis dalam yang berada dalam air yang banyak, yang lebih daripada qadar 2 kullah. Jadi tak perlu dijauhkan najis yang misalnya katalah misalnya ada najis nih larut dekat sungai. Sungai itu secara pasti lebih daripada 2 kullah. Kita tak perlu menjauhkan najis tadi itu daripada kita. Tak wajib pun menjauhkan. Yang penting selagi mana tidak terambil itu najis, sah-sah saja kita kita ambil air semayang kat situ. Begitu. Jadi misalnya kan ini sekarang ni dah tak ada dah. Dulu-dulu misalnya kan dulu-dulu kan berlaku orang buang air dekat mana, dekat sungai. Jadi larutlah dia punya ketulan-ketulan tu kan larut kan. Mazhab qaul jadid, kita kena usir, kena jauhkan itu najis daripada kita. Jangan sampai najis tu mendekat dekat kita ketika kita ambil air semayang. Mazhab qadim, kaul qadim tak perlu kita jauhkan, tak wajib pun menjauhkan. Janji jangan ambil najisnya. Janji jangan ambil najisnya ketika kita semayang. Kalau sekadar air itu kan airnya dah banyak, airnya itu tidak akan berubah. Airnya lebih daripada 2 kullah, air sungai mengalir, dia tak akan berubah dengan sebab karena ada najis seketul 2 ketul tu. Dia tak akan berubah. Janji bukan najisnya yang kita ambil, okey je. Airnya tetap suci. Itu dia. Jadi yang difatwakan para ulama adalah tak wajib kita menjauhkan, sama dengan kaul qadim. Tapi syaratnya airnya mesti air yang banyak, lebih daripada qadar 2 kullah. Kemudian juga adamu tanajjusil ma'il jari illa bitaghayyur, tiada menajiskan air yang tiada nak menjadi najis air yang mengalir kecuali dengan asbab berlaku perubahan. Selagi mana tak berlaku perubahan, maka tak najis airnya, mengalir, air yang mengalir saat ini. Kemudian adamun naqdi bilamsil mahram, tidak batal menyentuh mahram, tak batal menyentuh mahram walaupun berbeza jenis kelamin, walaupun berbeza jantina. Seorang laki sentuh adik dia yang perempuan tak batal wudu. Adamun naqdi, tidak batal wudu menyentuh mahram. Kaul jadid batal wudu walaupun mahram kita. Batal wudu walaupun mahram kita. Jadi kita misalnya adik kita perempuan, kita sentuh dia, batal wudu kita. Itu jadid kaul qadim, dan ini yang kita amalkan. Kita sentuh adik kita, tak batal wudu. Kita sentuh mak kita, tak batal wudu. Kan? Itu dia. Ini kaul qadim, sama dengan kaul qadim. Kemudian wa tahrimu aklil jildil madbuk, ini insyaallah pada perjumpaan yang akan datang. Abu serah semula pada Al-Fadhil Ustaz. Sila Ustaz.